Dua lelaki warga Myanmar ditahan reman seminggu bermula hari ini hingga Khamis susulan kes pembunuhan empat sahabat warga Myanmar yang ditemui dalam semak di kampung Tanjung Hulir Bekalam Bacok Ahad lalu. Perintah tahanan reman dikeluarkan Magistrit Kamal Razim alias di Mahkamah Magistrit di sini hari ini. Difahamkan kedua-dua suspek berusia 19 dan 26 tahun ditahan dalam operasi dijalankan di sini malam tadi.